guys. Ni puli puli alloy. Engine dibuat dekat Thailand, 1.8 aspirasi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat tengah YouTube. Selamat datang saya berchannel YPT CVF di channel. Okey guys, kali ni saya nak tengok kereta saya dekat Sentul. Ada sikit nak tukar barang sikit Badang tu, barang tu kiranya dah lama juga guys. Sebelum NCO itu barang tu dah sampai, kiranya barang tu kereta kawan saya, dijual dengan saya. Jadinya nak kena tukar barang. Nak tahu barang apa? Tonton video sampai habis. Dan member saya Sentul MR Auto Garage. Kita tengok. Assalamualaikum Mus. Kita sambung balik. Okey, nak tahu engine dia? Ni dia engine dia. Engine dia 1.8 tapi high spec racing daripada Thailand. Ni engine member saya, dia buat. Dalam dia piston semua lain, piston dia dup. Jadi saya ambil engine dia ni. Guys, ni puli puli alloy. Engine dibuat dekat Thailand. Thailand 1.8 aspirasi. Piston pun pakai tu. Piston dia besar, blok pun besar. Lepas tu orang kita dia punya kit, dia coating. Coating. Lepas tu buff pun pakai buff jenis racing. Dia punya bawah spring, spring buff dia panggil. Ok ni guys, dah akan masuk kat kereta motor saya. Tak tahu bila. Komen pun tengah busy. Ada dua titik kereta di sebelah sana. Ni engine dia. Okey. Buka masuk. Wiring saya tak pakai. Wiring saya pakai wiring asal balik. Semua saya ambil engine je lah. Engine kosong. Racing spec. Saya akan tukar engine racing spec guys. Untuk saya, siapa nak boleh beli. Engine ni tak ada problem. Cuma saya tukar pada racing spec. Enjin spek racing akan masuk ke kereta Honda saya. Okey, minyak gearbox 2 botol. Pastu minyak hitam saya pakai MS oil semi. Coolant saya tukar sekali water pump. Dan water pump dia masuk yang baru. Alang-alang tukar tu dengan tombol start. Thermostat dia dudukkan dekat sini. Dalam ni ah. Thermostat. Thermostat buka. Okey. Engine pun dah pasang.
enjin asal dah buka, ni masuk enjin baru. Kita tengok macam mana nanti. Okay guys, sambung balik. Enjin lama, siapa nak boleh lah. Dalam 2200 eh. Dalam ni sekarang tu cam, by cam, cam alloy eh. Alloy 2200, siapa nak boleh lah. Okay guys, sekian saja sama channel YPT CVFB channel. Tunggu next episode. Engine kereta saya tak tahu bila boleh siap. Tak tahu bila boleh siap kereta. Banyak sangat kereta. Barang barang dah ada dah, engine. Engine kereta dah ada. Cuma masuk sajalah minyak hitam apa sekulen semua dah ada. Sebab kereta banyak lagi, tak tahu bila boleh siap. Okeylah guys, saya tutup saja saya punya channel YPT CBFB channel. Jangan lupa share dan subscribe saya punya channel. Yang mana boleh subscribe, boleh subscribe, like dan juga komen. Dan assalamualaikum dan bye bye.